Gerakan Balai Polis Kempas di sana. Silakan, Erwin. Baiklah, terima kasih Munawar. Saya kini berada di pusat pengundian awal Balai Polis Kempas Johor Bahru Johor bagi membawakan perkembangan terkini proses undi awal bagi Parlimen P161 Pulai. Dan setakat ini pukul 10 pagi sudah 2 jam sejak pusat pengundian awal ini dibuka dan peratusan pengundi yang hadir di sini dianggarkan berada sekitar 66%. Manakala jumlah keseluruhan pengundi awal di sini ialah 48 orang. Nah, proses undian di sini, undi awal berjalan dengan lancar dengan tiada sebarang insiden tidak ada ini berlaku. Dan sebentar tadi, beberapa individu dilihat hadir meninjau situasi semasa di sini. Dan sekarang, jika anda lihat di belakang saya, Ketua Polis Johor sedang meninjau pusat undi awal ini dan beliau ditemani dengan timbalannya. Dan sebentar tadi, antara yang hadir ke pusat undi awal ini ialah pengerusi SPR Tan Sri Abdul Ghani Saleh, Timbalan Ketua Polis Johor yang sedang mengiringi Ketua Polis Johor, Deputy Superintendent M. Kumar, serta Ketua Polis Daerah Johor Bahru Utara, Assistant Commissioner Balver Singh. Dan beliau, Datuk Kamarul Zaman, Ketua Polis Johor, Datuk Kamarul Zaman Mahmat sebentar tadi baru selesai melawat salah satu pusat undi awal di sini, iaitu di Markas Pasukan Polis Marin Wilayah 2. Dan tadi selain itu, tadi beberapa calon bertanding juga dilihat hadir meninjau dan melawat di pusat undi awal ini. Antaranya ialah calon Perikatan Nasional Zulkifli Jaafar dan juga calon bebas Samsudin Muhammad Fauzi. Dan untuk proses undi awal ini melibatkan 927 warga polis diraja Malaysia secara keseluruhan bagi parlimen ini. Dan pusat mengundi ini akan terus beroperasi sehingga ditutup pukul 12.30 hari nanti. Dan sekian saja laporan saya buat masa ini bagi P161 Pulai yang sahih di RTM. Baik.